Alhamdulillah. Sikit ada. Okey, baik. Jadi kalau ikut yang dulu, sebenarnya kita dah masuk bab yang ketujuh. Itulah tentang makan dan minum lah ya. Kalau tuan-tuan masih ingat, kita bincang yang pertama dulu tentang hak hewan pemakanan dalam Islam ya, di mana kita telah bincangkan makanan-makanan yang halal, itulah daripada sumber yang halal dan jenis-jenis yang halal ya. Dan saya ada berkongsi tentang beberapa jenis makanan-makanan termasuk haiwan yang dilarang dalam Islam untuk kita makan. Sebelum kita nak masuk tentang adab-adab makan dan minum lah ya, jadi itu kira mukaddimah lah ya. Memang tak dinafikan dalam ilmu Islam, especially dalam ilmu fiqh lah, dalam fiqh ya, ada fiqhu al-at'imah wal ashribah. Memang ada satu bab, itulah bab makan dan minum. Dan dalam bab itu terlebih penting sebelum ulama membahaskan tentang adab-adab makan dan minum lah ya, mereka membincangkan terlebih dahulu tentang kepentingan makan dan minum, termasuk kewajipan memakan makanan yang halal lagi sumber yang halal. Dan itu lebih besar sebenarnya daripada adab-adab makan yang minum dan minum yang kita sebut sebagai sunnah lah. Sunnah makan dan minum, baca bismillah, makan dengan tangan kanan tu penting juga. Tapi yang lebih penting apa yang kita makan, sumber dia mesti yang halal, dan juga jenisnya itu mesti yang dibenarkan oleh syarak. Dan kita dah kongsi, saya ingat 2-3 kuliah juga gitu. Kemudian baru kita akan masuk tentang adabul akli wasyurbi, adab makan dan minum. Di sini kita lihat agama kita boleh jadi tak sama dengan agama-agama yang lain. Sama ada agama yang bersifat samawi seperti Yahudi dan Nasrani. Pasal apa kita panggil samawi? Sebab ia juga bersumberkan daripada langit pada asalnya. Samawi ni daripada perkataan samak lah. Samak ni makna langit. Jadi agama Yahudi, agama Nasrani kita panggil agama samawi. Maknanya agama yang berpunca daripada langit. Makna asal-asal agama itu dia juga daripada wahyu, tapi telah diselewengkan dan telah dibatalkan oleh Islam. Satu lagi agama yang tidak samawi, selain daripada agama-agama yang kita tahu dulunya adalah daripada wahyu. Itu yang bukan samawi, yang kita kata agama Buddha, Buddhism. Walaupun ada juga orang kata Buddha ni dulu Nabi, Allah Ta'ala alam, tak ada dalil. Jadi kita stick kepada keadaan yang asal. Jika kita tidak tahu akan punca suatu agama, maka kita anggap dia sebagai agama yang bukan samawi. Dia bukan agama yang based on revelation, mana dia bukan daripada wahyu. Buddhism, Hinduism dan apa-apa agama yang berasas kepada kepercayaan, yang tidak berasal daripada syarak lah ya, daripada wahyu. Jadi tak sama. Islam ni tidak sama. Baik agama samawi dan agama tidak samawi. Agama samawi dulu daripada Allah, tapi dia tak sempurna berbanding dengan Islam. Of course lah agama-agama yang bukan samawi, dia tidak ada ajaran-ajaran seumpama kita. Bila Allah Subhanahu Wa Taala kata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, itu surah apa tu? Surah Az-Zariyat ayat 56. Allah Ta'ala kata, tidaklah aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Maka Allah Ta'ala tidak hanya menjadikan ibadah ni ibadah-ibadah yang khususiyah sahaja, yang kita sebut ataupun ulama istilahkan sebagai ibadah mahdoh. English term kita panggil absolute worshipping. Mana betul-betul ibadah khususiyah. Semaya, puasa, zikir, doa dan seumpama. Itu kita panggil ibadah mahdoh. Mana betul-betul ibadah. Ada tata caranya. Boleh jadi ada syarat sahnya. Boleh jadi ada syarat wajibnya. Ada sunah-sunah dalam pelaksanaan. Mungkinlah ya. Satu lagi dia panggil ibadah yang tidak mahdoh. Dia ibadah juga. Tapi asal-asal dia bukan ibadah. Dulu kita bincang adab bangun tidur. Bangun tidur dia bukan ibadah. Tapi pasal apa kita bincang? Pasal ada sunnah bangun tidur. Dia ibadah dari satu sudut, tapi tidak ibadah dari satu sudut yang lain. Kenapa dia bukan ibadah? Sebab dia dunia. Dia semata-mata dunia pada asalnya. Tapi dia kerana Allah Ta'ala telah mensyaratkan dalam sunnah Rasulullah ada adabnya, maka dia jadi ibadah. Itu kita panggil ibadah yang tidak mahdoh.
Asal-asal dia bukan ibadah. Tapi kalau kita buat ikut tata cara yang dinyatakan dalam agama kita, dia jadi ibadah. Dan kita dulu bincang tentang adab qada hajat. Berok ni ibadah ke? Tidak. Habis tu bincang buat apa? Sebab ada sunat-sunat qada hajat. Jadi jika kita melakukan sunat-sunat berkenaan, dia jadi ibadah. Itu kita kena beza. Ibadah mahdhah dengan ibadah yang tidak mahdhah. Dan sebenarnya ibadah mahdhah ni dia tak sebanyak ibadah yang tidak mahdhah. Mana hak bukan asal ibadah, dia lagi banyaklah daripada hak betul-betul ibadah. Dan bila Allah Ta'ala kata tidak aku jadikan jidat manusia melainkan untuk beribadah kepada aku, Allah Ta'ala telah menjadikan seluruh kehidupan kita ni ada nilai ibadah. Hak banyaknya hak tidak mahdhah tu lah, kan? Termasuk hak tadilah, bangun tidur, masuk tanda, dan makan serta minum. Bahkan sebagai besar yang lain, kita kerja cari makan ibadah, kan? Cari rezeki untuk anak bini, kita berkawan ibadah berlaku. Tapi kena ikut cara yang disyaratkan lah. Jadi benarlah kata Allah, tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk ibadah kepadaku. Kalau Allah Ta'ala jadikan ibadah hanya yang mahdhah sahaja, hanya yang khususiat sahaja, nescaya tak banyaklah kita ibadah kepada Allah. Semayang banyak pun kita ibadah kepada Allah. Berapa rakaat satu hari? Hak wajib ada 17 rakaat. Of course lah kita buat. Kalau kita tinggal, kita qada. Lebih-lebih lagi kalau kita saja-saja tinggal, buat sengaja. Dulu-dulu mungkin kita ada buat lah. Ustaz pun sama lah. Dulu pun baru nak start learning je, baru jadi ustaz. Jangan kata ustaz bagus, ustaz tak pernah tinggal semayang ustaz. Learning mungkin tidak lah. Tapi dulu-dulu sama juga. Apa? Hak sunat banyak. Banyak. Sebab tu dalam fiqh ibadah, dalam bab semayang ataupun dalam kitab semayang ada as-salawatun nafilah, the preferable prayers. Solat-solat yang tidak wajib tapi digalakkan. Banyak tuan. Lagi banyak pada hak wajib lah. Memang hak sunat dia banyak pada hak wajib. Rukun semayang ada 13. Hak wajib tu lah. Qiyam, takbiratul ihram, membaca al-Fatihah, rukuk, sujud, macam-macam kan. Ada 13 sekurang-kurang. Hak sunat banyak. Kalau dihitung-hitung, daripada sekecil-kecil sunnah yang kita panggil hayat, dan sebesar-besar sunnah yang kita panggil abad, campur belaka tuan-tuan, secara comprehensive, universal. Cari sekecil-kecil sunnah, ada 40 tuan. Not less than 40 sunnah. 40 sunnah. Banyaklah. Nak dibandingkan rukun tu sampai 3-4 kali banyak pada rukun. Mana Allah Ta'ala nak bagi peluang pada kita. Kalaulah Allah Ta'ala perbanyakkan hak rukun berbanding hak sunnah, letih kita. Jadi Allah Ta'ala perbanyak. Sama juga dengan semayang. Hak sunnah ni lebih banyaklah daripada semayang-semayang wajib. Ada kita panggil semayang-semayang sunnah yang melazimi fardu. Hak itulah rawatib, ba'diyah, qabliyah. Sebahagian yang muakkad, sebahagian yang tidak muakkad. Hak mana muakkad? 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isyak, 2 rakaat sebelum subuh. 12 rakaat lah. Ada setengah ulama kata 10 rakaat. Sama kata 10 betul, kata 12 betul. Tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah SAW sejak baginda menjadi Nabi. Melainkan ketika bermusafir saja Nabi tinggalkan. Melainkan sunat sebelum subuh. Sebab tu hak paling afdal sekali dalam banyak-banyak sunat rawatib itu ialah sunat sebelum subuh. Kalau Nabi miss sekalipun, Nabi akan qada. Nabi qada. Walaupun kadang-kadang berlaku juga ketika Nabi bermusafir, Nabi bangun lewat 3 atau 4 kali mengikut riwayat yang sahih. Masa mungkin tak pernah berlaku lah ya, masa Nabi bermusafir. Sebab tu Allah Ta'ala beri rukhsah-rukhsah tertentu ketika pemusafiran. Sebab musafir ni masalah kan. Dan Nabi pun ada 3-4 kali terlajak subuh. Tengok-tengok matahari dah naik dah. Pukul 7 lebih lah kita kata macam tu ya. Nabi semayang sunat sebelum subuh, baru Nabi semayang subuh. Nabi tak tinggal. Tertinggal pun Nabi buat juga. Tak adalah kata matahari dah naik dah, ambil wuduk semayang fardu subuh. Allahu akbar. Sunat tak wadah hal kita lah.
Tapi Nabi tak. Nabi sembahyang sunat dulu sebelum subuh, baru Nabi sembahyang fardu subuh walaupun telah melepasi waktunya yang asal. Betapa pentingnya ya. 12. Tu hak muakkad tu. Kalau campur tidak muakkad, 2 rakaat selepas zuhur lagi, 4 rakaat sebelum asar, 2 rakaat sebelum maghrib, 2 rakaat sebelum isyak. Ada lagi. Kalau campur-campur hak muakkad tidak muakkad banyak dah 20 plus ya. Tu tak campur lagi sembahyang yang lain. Sembahyang tahiyatul masjid, sembahyang sunnah wudu, yang sebagainya muakkad juga ya. Sembahyang hajat, sembahyang witir, sembahyang macam-macam banyak. Tapi adakah kita melakukan kesemuanya? Rawatib pun tak cukup. Bukan kata orang lain, ustaz pun sama. Sebab ustaz pun kadang-kadang baru nak start juga ya. Tak apalah, sekurang-kurang kita ada rutin-rutin kita. Aku nak sembahyang rawatib qabliyah ba'diyah ni 2 rakaat je satu hari. Tak apa. Janji istiqamah every day. Tapi janganlah 2 rakaat sepanjang masa sampai bila-bila. Tambahlah sikit. Memanglah ibadah ni yang dipenting istiqamah. Ahabbul amali ila Allah aqwamuha wa in qalla adwamuha wa in qalla. Nabi sebutlah hadis Abi Daud daripada Aisyah dengan sanad yang sahih. Sebaik-baik amalan yang Allah Taala suka yang berterusan walaupun sedikit pun tak apa. Jadi every day kita melakukan. Itu lebih baik ya. Tak apalah saya muakkad satu hari 6 rakaat je ustaz. Tak apa. Jadi consistently. Tapi janganlah 6 rakaat sekali-sekala tak apalah, ada tambah 8. Kadang-kadang bagi cukup, jangan sama. Nak belajar ya. Tapi tak apa, tidak salah. Maksudnya tak banyaklah. Cerita dia tak banyak. Begitu juga dengan ibadah yang lain seperti puasa, walaupun ada puasa-puasa yang sunnah. Puasa wajib Ramadan saja, tapi hak sunnah banyak tuan. Tak kurang daripada 13 puasa yang disebut sebagai as-siyamun nafil. Siyamun nawafil. Puasa-puasa yang tidak wajib tapi digalakkan. Ada 13 tuan. Ada yearly basis, setahun sekali. Puasa Arafah, puasa Ashura, puasa Tasu'a. Tak pernah dengar ustaz. Tanya ustaz mengajar fiqh. Puasa 6 di bulan Syawal, puasa apa lagi? Setahun sekali. 9 hari pada bulan Zulhijjah yang terawal. Mana lagi yearly basis? Tu berapa dah tu? Ada puasa monthly basis, sebulan sekali, 3 hari setiap bulan. Boleh jadi di awal bulan, boleh jadi di tengah bulan, boleh jadi di akhir bulan. Puasa di pertengahan bulan secara khusus yang kita sebut sebagai asyamul bait, ataupun asyamul bait, mana puasa putih, puasa ketika bulan mengambang. Itu puasa monthly basis. Weekly basis lagi banyak. Mingguan, ada puasa Isnin Khamis, ada puasa Jumaat Sabtu atau Khamis Sabtu, ada Sabtu Ahad atau Ahad Isnin. Puasa sunat. Soalnya berapa banyak yang kita lakukan? Jika dihitung-hitung, sikit. Ustaz pun sama lah ya. Ngaku lalu. Jadi kalaulah Allah Ta'ala jadikan, Allah Ta'ala kata aku tak jadikan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Takkan ibadah khususiah hak ni je kot. Kalaulah Allah Ta'ala hanya menyuruh kita melakukan hak ni baru jadi ibadah, nescaya kita takkan dapat melakukan. Hak tu yang bila Nabi Musa jumpa Nabi Muhammad SAW pada malam Isra' dan Mi'raj, bila dia tanya Nabi Muhammad, ya Muhammad, wahai Muhammad, ma fa'ala bika rabbuka, apa yang Allah Ta'ala buat kepadamu? Mungkin jumpa dia kan, apa dia buat? Iftarada ala ummati khamsina salat, dia fardukan kata umatku 50 sembahyang. Irji' ila rabbika fa innaha la tutiqu zalik, pergi jumpa Allah Ta'ala balik, umatmu mesti tak boleh buat. Pasal ibadah khususnya ni berat kita nak buat. Maka Allah Ta'ala jadikan hak mudah ni ada nilai-nilai ibadah. Tapi kita kena tahulah, termasuk juga makan dan minum. Makan ni benda yang paling kita suka. Rupa-rupanya jadi ibadah juga. Tidak. Tapi pastikan dulu dia pada sumber yang halal, dan makanan itu adalah makanan yang halal. Tidak dilarang oleh Allah Subhanahu. Kita dah bincang ya. Baik, adab yang pertama, membaca bismillah terlebih dahulu, yang kita sebut sebagai basmalah.
Ada juga orang tanya, Ustaz, saya baca buku basmalah, asal tak kata bismillah? Sama saja. Bismillah merujuk kepada Bismillahirrahmanirrahim. Basmalah pun merujuk kepada Bismillahirrahmanirrahim. Pasal orang Arab ni dia ada apa yang disebut sebagai apa nama dia tu? Saya pun lupa lah. 20 tahun dah tinggal nahwu dan sorof, terlupa perkataan itu dipanggil apa. Kalau basmalah merujuk kepada Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tasbih merujuk kepada subhanallah. Kalau takbir merujuk kepada Allahu akbar. Macam itulah. Kalau hauqalah merujuk kepada la haula wala quwwata illa billah. Kalau sal'ana merujuk kepada sallallahu alaihi wasallam, dan mungkin lagi ada beberapa yang lain. Itu kita kata dalam bahasa Inggeris macam abbreviation lah. Abbreviation, betul saya nak sebut lupa. Abbreviation mana singkatan kepada sesuatu ayat. Ayatnya panjang disingkatkan. Jadi basmalah betul juga. Bismillah pun betul, basmalah pun betul. Membaca Bismillahirrahmanirrahim terlebih dahulu. Sekurang-kurangnya membaca bismillah. Sekurang-kurangnya bismillah makan. Dan boleh baca Bismillahirrahmanirrahim menurut majoriti para ulama. Walaupun ada khilaf sebenarnya. Sebagai ulama kata sunnah hanya baca bismillah saja. Pasal tak warid daripada Rasulullah SAW membaca Bismillahirrahmanirrahim. Nanasnya ada hanya bismillah saja ya. Nanti saya baca hadisnya. Tapi sebagai ulama kata boleh Bismillahirrahmanirrahim secara sempurna. Antaranya Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala dalam buku-buku fiqh beliau seperti Al-Majmu' dan selainnya. Dan dalam Syarah Sahih Muslim dia membenarkan mana-mana nas yang hanya meriwayatkan bismillah boleh kita baca secara penuh Bismillahirrahmanirrahim. Pasal tak ada beza. Malah dia kata Bismillahirrahmanirrahim itu lebih afdal, lebih akmal, lebih perfect. Wallah ta'ala alam. Ada sebagian ulama kata tak boleh baca Bismillahirrahmanirrahim. Baca bismillah ataupun sebut nama-nama Allah yang lain. Itu juga pandangan dalam mazhab Syafi'i. Al-Imam Ibnu Al-Asy'ari dia hurai secara panjang lebar. Pasal bismillah pun ulama khilaf. Orang ni kata lagu ni, orang ni kata lagu ni, orang ni kata lagu ni, orang ni kata boleh, orang ni kata tak boleh. Kan? Baguslah tu. Ilmu Islam berkembang kerana wujudnya perbezaan-perbezaan pendapat seumpama ini. Kan? Nak sama-sama ulama, tak akan dia nak ikut ulama lain. Buat apa dia jadi ulama? Mesti dia ada pendapat dia sendiri. Yang penting masing-masing ada hujah dan keterangan masing-masing. Kita tak boleh larang orang daripada berbeza pendapat dengan kita. Tak boleh tuan. Manusia mana ada yang sama? Tak? Mesti ada pendapat masing-masing. Sementara adalah hal-hal yang memang diberi keluasan untuk kita berbeza pendapat. Melainkan kalau benda memang tak boleh beza lah. Sebab itu ada yang ulama sepakat, ada yang ulama tak sepakat. Semayang 5 waktu wajib, tak ada seorang pun ulama yang kata tak wajib. Tapi setengah-setengah semayang, ada yang kata wajib, ada yang kata tak wajib. Tahiyatul masjid umpamanya, sebahagian kata wajib tahiyatul masjid ni. Kan? Idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli aw yarka' rak'atain. Hadis Abi Qatadah yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim. Bila seseorang itu masuk ke dalam masjid, jangan dia duduk melainkan dia semayang 2 rakaat. Nabi kata wajib tu. Nabi tengah bagi khutbah dalam Sahih Bukhari, ada seorang sahabat masuk nama Sulaim, dia duduk mendengar khutbah, dia tidak semayang. Nabi kata qum ya Sulaim warka' rak'atain, bangun wahai Sulaim, semayang 2 rakaat. Kalau tak wajib Nabi tak suruh. Tu bagi orang yang melihat sisi wajib lah. Tapi sebahagian kata tak wajib, dan itu pendapat majoriti. Dia melihat dari sudut yang lain, tak ada hujah-hujah yang lain. Masing-masing lah, dengan pendapat masing-masing lah ya. Cuma mereka sepakatlah amat-amat digalakkan supaya kita semayang. Ia satu persyaratan yang disyariatkan dalam Islam, dan kita amat-amat digalakkan melakukannya. Kadang-kadang perbezaan ni hanya dari sudut teoretikal saja, teori saja. Macam berwuduk dan mandi wajib. Gosok ni wajib tak wajib? Gosok yang disebut sebagai adalk. Mana bila kita wuduk atau mandi kita gosok, wajib ke tak wajib? Sebagian kata tak wajib. Mana kalau kita mandi simbuh aja, bu. As long as air rata pada badan, yang disebut sebagai ta'mimul ma' bil badan. Tak apa dia kata.
Nabi kata tak apa, ifadatul ma'al badan cukup dan sudah memadai. Tapi sebagian kata wajib. Pama yang standard dan tamat dalam mazhab Maliki kata wajib. Pasal wuduk dan mandi wajib mesti disempurnakan. Macam mana nak sempurna kalau tak gosok? Boleh kata kalau tak gosok. Logik akal. Sementara riwayat ada Nabi gosok, jadi kata wajib tak. Jadi orang yang kata tak wajib terpulang, orang yang kata wajib terpulang. Tapi agak-agak orang kata tak wajib, dia mandi dia gosok tak? Agak-agak. Sama orang yang beraliran Hanafi lah tuan-tuan. Kalau ikut mazhab Hanafi tuan-tuan, tertib dalam wudu tak wajib. Dan sebagian sahabat juga berpandangan sedemikian. Tapi saya semayang dengan orang Hanafi di Masjid Surau Jumaat Mabak Hudak. Bertahun saya duduk situ, kat 15 tahun kan. Saya semayang di masjid tu hampir 10 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Daripada awal pembinaannya. Baru 3 tahun ni saya tak semayang di situ sebab saya telah berpindah. Walaupun mereka kata tak wajib, tapi saya tak pernah tengok orang Hanafi ambil wudu tunggal langgang. Tak pernah. Tak ada lah kata ambil wudu basuh kaki dulu, ambil wudu basuh kepala dulu. Tak pernah nampak pun kan? Mereka juga kata baca Fatihah tak wajib. Tapi berapa tahun saya solat di belakang mereka, saya tak pernah dengar imam tak baca Al-Fatihah. Baca je. Sebab belakang dia kita pun mazhab Syafi'i. Tak ada. Kan? Mungkin tak sebab tu. Kadang-kadang teori saja. Tapi bila kita kembali kepada praktikal, kita buat. Pasal mandi tak gosok mana selesa je tak? Jadi dalam konteks-konteks seumpama itu balik pada yang tadi baca bismillah ya. Tak kisahlah ulama nak kata boleh tak kata boleh tu terpulang. Yang penting kita baca bismillah. Boleh baca bismillah, boleh baca bismillahirrahmanirrahim, dan boleh baca juga bismillah lalu menyebut mana-mana nama Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim Hakim, Bismillahirrahmanirrahim Karim. Terpulanglah. Yang penting kita amal ikut ilmu yang kita ada. Kalau sedikit-sedikitlah. Dan kita belajar ni untuk nak perbetulkan diri kita dulu. Bukan sebab nak berkahwin dengan orang atau bergaduh dengan sesiapa. Betul? Kita belajar pasang niat untuk aku tahu dan aku amal dulu. Hak tu. Lepas tu aku nak ajar orang. Bila kita niat itu, Allah Ta'ala akan memudahkan kita. InsyaAllah Ta'ala. Jadi baca bismillah tuan. Diriwayatkan daripada Huzaifah bin Al-Yaman. Dia berkata, apabila kami menghadiri jamuah makan bersama Rasulullah, kami tidaklah memulai mengambil makanan sebelum Rasulullah mengambilnya terlebih dahulu. Kata Huzaifah, bila kami makan bersama Nabi, kami takkan makan melainkan Nabi makan terlebih dahulu. Ini adab. Kita makan dengan orang yang lebih tua daripada kita, ataupun orang yang lebih mulia daripada kita, ataupun orang yang lebih boleh jadi kedudukan yang lebih baik daripada kita. Makan dengan Perdana Menteri contohnya, takkan kita nak ambil dulu. Bagilah dia dulu. Contohnya ya. Dalam setengah-setengah keadaan kita disuruh menghormati orang yang lebih baik kedudukannya berbanding kita. Kita jemaah surau makan dengan Aziz atau pengurusi surau, bagilah pengurusi makan dulu, bagi dia jemput dulu baru kita jemput. Tapi tak apa, semua pengurusi ni tahu apa kan? Sila. Tak apalah kan? Kata Aisyah lah Sahih Muslim, umirna anunazilan nasa manazilahum, kami disuruh oleh Rasulullah untuk meletakkan manusia sesuai dengan kedudukan. Menghormati orang lebih mulia daripada kita tidak salah sama sekali. Bagi kehormatan. Jadi Huzaifah pun sebut dalam hadis ini, bila kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami tidak makan melainkan setelah Rasulullah memakan terlebih dahulu. Ini ada. Tidaklah haram, tapi merupakan satu akhlak yang buruklah dan tak berapa elok kalau kita makan dulu lebih daripada ataupun terlebih dahulu berbanding orang lebih mulia daripada kita lah. Mana dari sudut kedudukan dunia lah, ataupun dalam hal dan kadang-kadang tertentu, tidak bermakna dia insya-Allah dia lebih mulia, tidak. Islam ajar cantik supaya kita saling menghormati sesama kita. Bagi peluang. Huzaifah kata, suatu ketika kami menghadiri jamuan makan bersama Rasulullah, datanglah seorang gadis, nampaknya dia terdorong untuk meraih makanan, lalu dia menghulurkan tangannya dan mengambil makanan. Ini budak perempuan datang, dia ambil makanan. Rasulullah menahan tangan wanita itu. Ini budak kecil lah ya. Rasulullah pegang tangan dia, tahan, tak bagi dia makan. Datang pula seorang Arab Badui, kami lihat dia terdorong, yakni dia nak ambil makanan itu. Rasulullah juga menahan tangan lelaki itu. Kemudian beliau bersabda,
baginda bersabda, sesungguhnya syaitan menginginkan agar makanan itu dimakan tanpa dibaca bismillah. Inna syaitan yastahillu ta'am ma lam yuzkarismullahi alaihi. Jadi dia panjang, saya apa ujung tu je. Makanan-makanan yang tidak dibaca bismillah kepada akan dimakan oleh syaitan. Sebab tu jangan sekali-kali kita makan tanpa membaca bismillah. Kalau kita terlupa nak baca bismillah pada awalnya, kita bacalah bismillah pada pertengahannya. Hatta kalau kita dah makan, lupa, ujung-ujung dah, nasi ada satu suap lagi dah, Allah, tadi tak baca bismillah. Ataupun bila kita syok, aku tadi baca bismillah ke tidak? Kalau syok lagu tu, dia kira tak baca lagi. Baca. Tapi ada cara dia. Bila kita lupa, di pertengahan atau di hujungnya, as long as kita belum habis makan ya. Kalau dah habis makan, tak payah bismillah lagi. Tapi ada juga setengah orang kata boleh tadaruk. Tadaruk ni makna kita macam qada lah. Qada. Tapi sebenarnya sebagian ulama kata bila kita dah habis makan, maka tidak perlu lagi membaca apa-apa. Sudah habis dah. Tapi kalau kita masih dalam keadaan makan, kita lupa atau kita syok, kita belum makan, kita baca bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Kerana ada hadis yang diriwayatkan oleh Sunan Abi Daud daripada Aisyah, idza akala ahadun ta'aman falyakul bismillah, fa in nasiya fil awal falyakul fil akhir bismillah fi awalihi wa akhirih. Nabi kata siapa-siapa makan baca bismillah, kalau dia lupa pada awal, bacalah pada akhirnya atau pertengahannya. Baca macam mana? Bismillah fi awalihi wa akhirih. Ya. Oh, saya tak boleh nak ingat ustaz. Baca bismillah je dah. Bismillah atau bismillahirrahmanirrahim makan walaupun di tengah, tapi sebaik-baiknya guna lafaz ini, bismillahi fi awalihi wa akhirih. Ada hadis sahih yang lain yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim dan Abi Daud daripada Jabir, apabila seseorang itu masuk ke dalam rumahnya lalu dia menyebut nama Allah, kemudian ketika makan dia menyebut juga nama Allah, apa berlaku? Syaitan akan berkata sesama mereka, kami tidak ada tempat tinggal, kami tidak ada makan pada malam ini. Masuk rumah, sebut nama Allah. Macam mana sebut nama Allah? Bagi salam. Ataupun ketika kita buka pintu, bismillah. Buka pintu, bismillah. Kemudian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kita masuk rumah tanpa memberi salam. Kalau ada orang lah, kalau kita yakin tak ada orang, anak bini kita semua balik kampung, dah sah-sah kita kat rumah seorang-seorang, tak payahlah bagi salam. Ataupun boleh kita baca assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Kerana warid dalam sebahagian buku zikir daya, dan Imam Malik menggalakkan kita baca yang itu walaupun tidak ada nas secara spesifik, tapi makna dia ialah kita doa untuk orang yang ada dalam rumah tu, yang kita tidak nampak. Assalamu alaina wa ala ibadina salihin. Kalau tak ada orang lah ya. Tapi kalau ada orang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, atau sekurang assalamualaikum. Kata Nabi dan Sunan Turmuzi daripada Anas bin Malik, nak masuk rumah ni tak ada zikir-zikir tertentu, tak ada bacaan-bacaan tertentu, tak ada ayat-ayat Quran tertentu. Adalah beberapa riwayat masuk rumah baca 3 qul, nescaya rezeki melimpah ruah atau seumpama, tapi tidak sahih. Bahkan sebagai hadis tu walaupun tidak palsu, tapi hampir-hampir kepada palsu, hadis mungkar atau seumpama. Tidak ada secara sahih apa-apa amalan khusus ketika masuk ke dalam rumah, melainkan memberi salam sahaja. Nah, kalau kita belajar buku zikir Imam Nawawi Al-Azkar, yang digalakkan kita baca ketika masuk rumah hanya memberi salam kepada ahli keluarga kita. Secara khusus lah. Kan? Tapi kalau nak baca Al-Baqarah pun tak apa. Tapi dia tak ada kena-mengena dengan masuk rumah tu. Tak adalah kata kalau masuk rumah baca Al-Baqarah, nescaya rumah kita akan menjadi sekian-sekian, tak ada. Ya. Sekurang-kurang baca dah Assalam. Nak buka pintu, of course lah baca Bismillah kan. Kita buat sesuatu, baca Bismillah. Masuk dengan kaki kanan, kemudian bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata Nabi pada Anas bin Malik, ya bunayya, idza dakhalta ala ahlika fasallim alaihim, fa innahu yakun
barakatan alaika wa ala ahli baitika. Hadis Tirmizi. Dinukilkan juga Nawawi dalam bab apa yang digalakkan kita baca semasa masuk rumah. Itulah satu-satunya. Nabi kata, wahai Anas, wahai anakku. Anas ni dia hamba Nabi yang terapak, antara yang terapak. 10 tahun dia khadam Nabi. Mak dia suruh dia khadam Nabi. Bila Nabi pergi ke Madinah, jumpa mak dia kata, ya Rasulullah, hadza khawan Hudaymuka. Wahai Nabi, wahai Rasulullah, dia inilah akan menjadi khadam. Mak dia suruh dia tu khidmat kat Nabi. Dia budak lagi dia. Umur 10 tahun masa tu lebih kurang. 7 tahun macam tu lah lebih kurang, Allah Ta'ala alam. Pada dia khidmat Nabi sampai Nabi wafat. Nabi pesankan dia, wahai anakku. Saya budak kan. Jika kamu masuk ke dalam rumahmu, berilah salam kepada ahli keluargamu. Ia akan membawa berkat kepadamu dan kepada ahli keluargamu. Saya takkan masuk rumah saya, tuan-tuan, melainkan saya akan bagi salam. Sebab kita tahu anak bini kita ada dalam rumah. Kadang-kadang dia tidur, dah kita lepas main syak, bukan reti nak balik terus. Lupa kawan lah, kena tertarik kedai mamak lah. Otak pukul 11-12 tak balik, confirm dah dia tidur. Apa tu nak bagi salam, Ustaz? Bagi, as long as ada orang dalam rumah. Kecuali kalau kita yakin tak ada orang, bini balik kampung, tak payah nak bagi salam. Kata bagi salam, salah Ustaz. Saya nak kata salah, tak salah saya tak tahulah. Kata haram, tak haram saya tak pasti. Tapi kalau tak ada orang, tak perlu lah. Pasal bagi salam ni bila ada orang. Ada orang tak perlu, kita baca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, cukup. Tapi kalau ada orang, bagi salam. Walaupun dia tengah tidur. Mana tahu kok lah bini kita tak tidur lagi, dia tunggu suami dia bila nak balik, suami aku ni isteri pula baik. Bagi salam. Nabi kata berkat. Berkat ni tak perlu kita pergi ke mana-mana nak cari berkat. Ada orang tu masuk hutan cari berkat. Pasal apa? Lautan dia tengah-tengah ada kubur seorang wali. Mana dia tahu lah kubur wali kat situ? Kan? Kat gunung biasa ada kan? Saya sendiri pernah pergi, tuan-tuan, di Port Dickson, masuk hutan. Lalah ada satu tempat yang dijadikan sembahan. Jadi holy place. Tempat tu memang ada pelik sikit lah ya. Tak payah saya sebut. Tapi jadi pemujaan, jadi tempat orang puja. Ada orang pergi nak ambil berkat, ada orang pergi nak ambil nombor macam-macam. Allah. Dalam rumah kita ada berkat. Tak payah pergi. Islam tak ajar benda yang susah-susah. Nak berkat dari sudut ni, masuk rumah bagi salam, insya-Allah taala ya. Jadi syaitan kata, oh, tak ada tempat tidur lah kita. Tapi kalau masuk rumah tak bagi salam, syaitan akan kata, hore, malam ni kita ada tempat tidur. Jadi bagi salam. Sama juga kalau kita baca bismillah ketika makan, berlampahlah syaitan pada malam itu di rumah kita. Dahlah dia tak boleh tidur dalam rumah kita. Dia boleh masuk tapi tak boleh tidur. La mabita lana wala asya, syaitan kata. Tidak ada tempat tidur bagi kita dan tidak ada makan dan minum. Bukan kata syaitan tak boleh masuk. Kan? Syaitan tak boleh masuk ke dalam rumah. Syaitan, tuan-tuan, dalam badan kita pun playground dia. Lepas tu saya tak terima prinsip-prinsip rinji-rinji air halau syaitan, tak ada. Baca Quran sendiri, tak perlu diri-diri air. Amalan tu pun tak ada di sisi salafus salih. Cukup kita baca Quran sendiri. Saya dulu mula-mula pergi ke Sungai Buloh, orang ajaklah nak pergi rumah kuku ustaz datang kan. Ustaz, pergi rumah saya ustaz. Baca-baca Yasin sikit, rinji-rinji air. Saya tak buat, tak perlu. Rumah awak baca Quran sendiri je. Apa saya nak pergi baca? Kan? Syaitan ni, tuan-tuan, inna syaitan yajri min ibni Adam majrad dam. Dalam Sunan Ibnu Majah daripada Ummu Salamah, Nabi kata syaitan berlari dalam badan manusia seumpama berlarinya menerusi aliran darah. Syaitan ni badan kita playground dia je, tuan-tuan. Kan? Ma min ibni Adam illa wa fi qalbihi baitan lisyaitan wa baitan lil malak. Nabi sebut dalam hadis Imam Tirmizi daripada Abi Hurairah, tidaklah dalam hati manusia melainkan ada dua rumah. Satu rumah untuk syaitan, satu rumah untuk malaikat. Syaitan pun duk main dalam badan kita, takak rumah kita. Ingat genyi-genyi dia lari, tak masuk dah? Tak ada. Cuma dia tak boleh tidur dalam rumah kita. La mabita lakum lana wala asya. Dan dia tak boleh makan. Sebab itu amat penting sekali untuk kita
Masuk rumah bagi salam, kemudian kita, yang penting bila kita makan saja dalam rumah kita bacalah bismillah. Dan kalau kita lupa baca bismillah fi awalihi wa akhirihi, rumah kita jadi berkah, makanan kita jadi berkah. Berkah ni besar tuan. Kalau kita lihatlah hadis-hadis Nabi SAW, selain Nabi mengajar kepada kita doa-doa tertentu, Nabi banyak doa berkah tuan. Banyak doa berkah. Nabi dengar sahabat dia kahwin, Nabi doa berkat. Abdurrahman bin Auf, dalam Sahih Muslim, dia kahwin. Nabi kata, kau ni handsome je, aku kahwin semalam ni, kata. Barakallahu laka, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati kamu. Sikit-sikit doa berkat, sikit-sikit doa berkat, sikit-sikit doa berkat. Sebab tu bila kita pergi majlis kami, doa berkat. Sama juga dalam hal-hal yang lain, Nabi banyak doa berkat. Barakallahu laka, barakallahu fika. Kita pun sama sesama kita. Dan saya sukalah tuan-tuan budaya orang Arab. Dia suka doa berkat memberkati. Sikit-sikit barakallahu fik, barakallahu fik. Kita pun sama doa berkat. Begitu juga dengan anak-anak kita tuan-tuan, doa berkat untuk mereka. Kan? Perlu anak kita sapu kepala dia ke apa? Ya Allah, berkatlah anakku, berkatlah anakku. Dan walaupun Nabi ni Nabi, dia mustajab, dia ada mukjizat, tapi yang kita lihat, yang Nabi doa berkat, semua berkat. Dan kita harap kita pun bila kita doa berkat kat orang, samalah. Kan? Nabi ni kan contoh. Kan? Ada seorang sahabat Nabi tuan-tuan, nama dia Urwah. Bila kita belajar fiqh muamalah, bab jual beli, hadis Urwah ni amat masyhur sekali. Nabi bagi dia 1 dinar untuk beli seekor kambing. Beli 1 dinar. Dia pergi beli 1 dinar, dapat 2 ekor kambing. Kemudian di pertengahan jalan, dijual balik seekor kambing, dapat balik 1 dinar dia. Dia bijak ni. Nama dia Urwah bin Zubair. Radhiyallahu ta'ala anhu. Nasun Abi Dawud. Bila kita belajar, dia panggil, boleh tak kita, ataupun dia panggil, kita nak jual barang, nak ambil untung berapa? Islam tak ada had ya. Kita beli buku RM10, nak jual RM50. Kati dah barang kita. Dia panggil tak ada satu benchmark untuk dia panggil peratusan keuntungan. Dia guna hadis Urwah tu lah. Urwah beli 1 dinar seekor kambing. Dia 2 ekor kambing. Kemudian dia jual seekor dengan 1 dinar. Cerdilah dia kan. Dia pandai berniaga ya. Dia bawa balik ke Nabi seekor kambing. Okeylah. Dia beli 1 dinar. Macam mana kau buat? Nabi kata, tadi aku beli 2 ekor kambing dengan 1 dinar, kemudian aku jual seekor kambing dengan 1 dinar. Nabi dia bagi dia 1 dinar, Nabi dapat balik 1 dinar tu dengan seekor kambing. Apa Nabi kata kepadanya? Nabi doa berkat kepadanya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati. Barakallahu laka. Nabi doa ke dia. Berkat dia tuan. Dia berniaga supaya itu untung. Jadi bagus. Sebab itu penting kita doa berkat ya. Nampak. Dan sementara kalau Nabi kata berkat, Nabi kata berkat amal. Dan dalam konteks ni, kita masuk rumah, kita baca bismillah. Dan memang kita nak keberkatan. Kan? Macam tubuh badan kita nak berkat. Ya Allah, berkatlah kesihatan yang kau beri kepadaku. Kita dapat rezeki, ya Allah, berkatlah rezeki yang kau beri kepadaku. Apa-apa saja, amat-amat digalakkan kita doa minta berkat. Pasal Allah Ta'ala ni maha memberkati. Dan bila Allah Ta'ala memberkati, maka beruntunglah kita. Kan? Kita baca tiap malam setengah surah lah. Baca surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalau kita baca satu ayat tu saja, kita mentafsirkannya dan kita ulas maksud berkat, nescaya kita akan rasalah akan kehebatan berkat itu sendiri dan kita tidak akan mensia-siakannya. Mudah-mudahan. Dan kita minta dengan Allah, ya Allah berkatlah aku, berkatlah ibadahku, berkatlah apa-apa saja. Allah Ta'ala amat menyukainya dan mudah-mudahan mustajab insya-Allah Ta'ala. Insya-Allah pada tu. Jadi itu sunnah yang pertama kita dapat satu je pada baca bismillah. Dan mudah-mudahan the next nanti kita akan samalah sunnah-sunnah yang lain. Sebenarnya ada banyak sunnah makan minum tuan-tuan, tak kurang daripada 30. Yang dinukilkan dalam buku ini hanya beberapa belas saja. Kita akan baca keseluruhannya daripada satu masa kepada satu masa. Aku liqauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada soalan in personal boleh tanyalah selepas soalan nanti. Insya-Allah aku tutup majlis.